Ai. Itang tu la tikluna. Ya lu. Awe. Selamat ya. Ya ya. Yeah. Wah. Selamat sima. Ya me dan dia di kah. Cita asal lah. Agak guna kaya cung. Agak guna kaya orang lugu lagi lah. Kuih aku lagi kaya maya. Masya. Lewa we downtown. Downtown lah mui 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 pelu. New York. New York downtown lah. Aku cuma dari dia dia lagi lah. Tung. Yeah. Nanti. Snow lawn ni, lembap dia, nanti, hehe, lama lari. Kamu suka kru ini, hehe, Missouri River. Tiklu la, to United States ni boleh bu, ni ni mo, second river. Amala naila no Mississippi. Yeah. American tone. Ila ne pya di tone ko na. Yeah. Blue American law. American law leper liana togono ya menina menina plus a song oi oh menina.